Dalam perkembangan sama, Jabatan Negara Amerika Syarikat dalam pernyataan mengenai mesyuarat itu berkata, Blinken menekankan sokongannya terhadap Malaysia sebagai pengerusi ASEAN yang akan datang dan membincangkan peluang meningkatkan kerjasama. Ia bagi mendorong kestabilan serantau dalam menyokong negara yang bebas, terbuka, selamat, berdaya tahan dan rantau Indo-Pasifik yang makmur. Blinken dan Datuk Seri Anwar turut menekankan keperluan kritikal terhadap genjatan senjata, membebaskan semua tebusan dan kemasukan segera banyak bantuan kemanusiaan dan bermulanya usaha pembinaan semula di Gaza. Datuk Seri Anwar dan Blinken kemudiannya menghadiri majlis makan malam gala yang dihoskan pengerusi ASEAN, Perdana Menteri Laos, Sonadeh Sifadon dan isteri Vanara Sifadon bersempena sidang kemuncak itu.